Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa walabies kelan cakaplah apa pun bagilah alasan macam mana sekalipun perjanjian syaitan Anwar dan juga Trump ini memang menggadaikan kedaulatan negara dan kerajaan wajib berdiri diri membatalkan perjanjian ini sesegera mungkin itu resolusi sidang menuju bulat yang dipengerusikan oleh Tunduk Temahadi baru-baru ini berhubung perjanjian syaitan Anwar dan Trump ini persoalannya adakah kerajaan akan ikut perkara ini. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Semalam telah berlangsung satu sidang meja bulat yang bertempat di Yayasan Kepimpinan Perdana iaitu office kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad di mana sidang meja bulat ini menghimpunkan ramai tokoh-tokoh negara daripada pelbagai pihak termasuklah peguam, ahli politik dan sebagainya untuk membincangkan tentang perjanjian syaitan Anwar Trump, perjanjian timbal balik ART yang telah ditandatangani oleh Datuk Seri Anwar dan juga Donald Trump pada 26 Oktober yang lepas. Dan sidang pada kali ini turut menyaksikan of course kehadiran Tuan Dr. Muhammad, beberapa orang pimpinan politik termasuklah Tan Sri Azhar Azan Harun, mantan speaker Dewan Rakyat yang baru saja saya timbal ramah beberapa hari yang lepas. Di mana dalam sidang meja bulat ini, satu resolusi bersama telah dicapai iaitu perjanjian ini menggadaikan kedaulatan negara dan memang patut dibatalkan segera dan sepatutnya perjanjian ini tidak dibuat at the first place. Jadi saya tak nak sembang banyak-banyak, saya nak bawakan kepada anda sidang media itu dan di hujung sidang media itu ada sikit kata-kata yang ingin saya berikan kepada kerajaan kita ini. Jemput tonton dan perhatikan. Hari ini kita berada di Yayasan Kepimpinan Perdana bersama dengan yang amat berbahagia Tuan Dr. Mahathir mantan Perdana Menteri Malaysia yang keempat dan ketujuh hari ini merupakan satu sidang meja bulat berkenaan dengan perjanjian timbal balik Amerika Syarikat dan Malaysia kita berada juga hari ini bersama dengan Datuk Seri Utama Haji Mukriz Mahathir Presiden Pejuang bersama dengan Tan Sri Syed Hamid Alba, bekas Menteri Luar bersama dengan Tan Sri Rais Yatim, bekas Menteri Kedai Pelancongan bersama dengan uh, P. Wajda Murti, bekas Menteri Perpaduan sekarang ini merupakan Presiden bagi MEP. Kita juga tadi ada Tan Sri Harun, Azizan Harun, bekas Speaker Dewan Rakyat. Tansi Azhar Harun Kita berada dengan Datuk Sri Amiruddin Hamzah tadi Bekas Timbalan Menteri Keuangan dan juga Setiausaha Agung bagi Parti Pejuang Dr. Muhammad Khalid juga ada Dia brief kita pakar ekonomi Zainul Zakaria, senior lawyer berada bersama Bekas naik presiden parti kadang rakyat Datuk Paduka Ibrahim Ali, bekas ahli parlimen Pasir Mas uh, Dia juga merupakan uh, presiden bagi Parti Putra kita ada Presiden Berjasa Ustaz Zamani Ibrahim, kita ada Prof. Ramasami daripada Urimai, kita ada uh, Ahmad Yusli daripada PRM, kita ada wakil daripada Parti Muda, kita juga ada aktivis-aktivis NGO-NGO, kita juga ada yang berhormat yang berhormat parlimen. Habis, maknanya kita ada semua. So dengan ini saya mempersilakan uh, Dewan PAS, Dewan Muslimat PAS pun ada juga. So, dengan ini saya persilakan yang bahagia uh, Tun Dr. Mahathir untuk memberikan ucapan beliau dan juga sidang resolusi silakan ya. tu hari ini kita mengadakan satu mesyuarat concern Malaysia orang Malaysia yang berasa terkilan kerana perjanjian yang dibuat oleh kerajaan dengan Amerika Syarikat sebenarnya menghapuskan kebebasan kemerdekaan negara. Dan perjanjian itu amat berat sebelah. Kita terpaksa beli 150 bilion dolar barangan daripada Afrika Amerika. Kita terpaksa beli Boeing aircraft 30. Tak boleh beli Airbus lagi dah. Kita terpaksa beli gas 3 bilion setiap -tet tahun. Kita banyak paksaan kepada kita Sehingga kita nak buat satu-satu perjanjian Dengan negara lain pun kita mesti rujuk kepada Amerika dulu uh, Kalau Amerika bersetuju Barulah kita boleh dapat uh, buat perjanjian-perjanjian Dengan negara lain uh, Dagangan kita dengan Amerika ini berjumlah Satu trilion ringgit Hampir semua wang kita digunakan untuk membeli barang daripada Amerika. Sama ada barang ini, barangan ini baik atau mahal, kita tak boleh nak uh, to tolak, kita terpaksa terima barangan daripada Amerika. Ini bermakna bahawa kita ke kehilangan uh, market access. Kita tak boleh lagi beli daripada mark market. Dan akhirnya dengan perjanjian ini kita sudah hilang hak kita untuk membuat keputusan yang terkenal kepada negara kita. Kita capai kemerdekaan pada tahun 1957. Pada tahun 2025 kita hilang kemerdekaan kita. Inilah yang dilakukan oleh Anwar dan ini bertentangan dengan perlembagaan dia tak berhak menggadaikan negara kita ini kalau dia yeah. nak buat tindakan yang bertentangan dengan perlembagaan dia patut bawa perkara ini ke Dewan Rakyat untuk mendapat 2 per 3 uh, persetujuan daripada ahli Dewan Rakyat tetapi dia tidak berbuat demikian. Apa yang dilakukan oleh Anwar bertentangan dengan peruntukan dalam perlembagaan kita. Banyak peruntukan termasuk uh, 153 dan beberapa peruntukan yang lain. Jadi oleh kerana kita dengan perjanjian ini kita hilang negara kita ke maj Kebebasan, kebebasan negara kita kita semua bersetuju menolak uh, perjanjian ini dan kita akan berusaha supaya perjanjian ini dapat dibatalkan cara-cara belum ditentukan tapi ada cara yang boleh kita lakukan untuk menolak perjanjian ini dan uh, kita sudah dapat uh, beri Uh, clear briefing berkenaan dengan apa dianya perjanjian ini dan semua daripada kita bersetuju untuk membuat satu resolusi dan saya nak baca sikit resolusi ini ada 12 perkara dalam resolusi ini pertama pada tahun 1957 ketika berjuang untuk kemerdekaan kita berusaha untuk tentukan nasib kita dan seterusnya pada tahun-tahun selepas itu kita bekerja keras untuk menghapus segala bentuk pengaruh asing ke atas negara kita khususnya dalam perdagangan dan ekonomi. Dua, perjanjian timbal balik Amerika Syarikat dan Malaysia yang diluluskan oleh Datuk Seri Anwar dan Kabinet Madani amat berat sebelah serta memilih kepada kuasa luar ia serta memihak kepada kuasa luar ianya korbankan kemerdekaan kita tiga perjanjian ini mengikat Malaysia kepada rentak tarian Amerika Syarikat dan menjadikan negara kita negeri naungan atau lindungan evasal eh, vassal state. Empat, perjanjian ini meletakkan Malaysia hilang kebebasan untuk berdagang secara terbuka dengan negara-negara lain dan perlu tunduk kepada syarat-syarat yang ber, boleh ditentukan oleh Amerika Syarikat lima, rakyat Malaysia rata-rata telah menjalankan perniagaan perdagangan dengan pelbagai negara di dunia perjanjian baru ini sudah pasti akan menjejaskan perdagangan mereka dengan rakan-rakan dagang serta dunia yang hubungan telah dibina sekian lama. Enam, perjanjian ini juga membenarkan dasar campur tangan Amerika Syarikat kepada industri pemakanan, pembuatan, pertanian, pemerdagangan, telekomunikasi, ketenteraan, nuklear, nadir bumi, perlombongan dan sebagainya hampir keseluruhan ekonomi negara dikorbankan demi mendapat pujian dari Presiden Amerika Syarikat. Tujuh, malahan hak untuk menentukan halal haram barangan yang dibawa masuk dari negara bukan Islam. Dalam konteks ini, Amerika tidak dapat lagi Amerika ini Amerika tidak dapat lagi ditentukan oleh negara kita. Lapan penjelasan kerajaan juga amat diragui ini adalah kerana kementerian-kementerian badan-badan berkait ekonomi dunia serta media asing Mel melabel perjanjian ini sebagai penjualan hak kebebasan memilih Malaysia mem mem hak kebe kebebasan memilih oleh Malaysia 9. Kenyataan Perdana Menteri kununnya Malaysia masih bebas dari boleh ditentukan hala tuju sendiri tidak langsung menyatakan dan berbeza dengan terma-terma yang wujud dalam perjanjian tersebut. Sepuluh, setelah setelah meneliti perjanjian tersebut, jelas ia melanggar peruntukan-peruntukan perlembagaan persekutuan. Hak dan kedudukan raja-raja Melayu, hak-hak Melayu dan bumi putera serta mengenepikan hak-hak kerajaan negeri sebelas exit clause yang digunakan sebagai alasan oleh Perdana Menteri adalah satu pelipuan yang tidak akan dapat mengeluarkan kita dari per perangkap ini dan dua belas satu-satunya exit clause yang ada sekarang adalah untuk Datuk Sri Anwar Ibrahim dan kabinetnya bertanggungjawab dan letak jawatan Allah Allah. jadi kita tuntut supaya Perdana Menteri letak jawatan kerana dia melakukan sesuatu yang bertentangan dengan perlembagaan dengan kemerdekaan Negara kita tanpa membuat mengikut aturan-peraturan biasa Iaitu apabila sesuatu itu bertentangan dengan perlembagaan dia perlu dibawa ke dalam majlis uh, Dewan Rakyat Dan mendapat uh, sokongan 2 per 3 daripada ahli-ahli Dewan Rakyat Dengar sini kawan-kawan kus kampung Aku berharap. Janganlah hendaknya. Ada lagi manusia yang seperti ini di tanah air kita. Kerana. Manusia yang seperti inilah. Yang akan merusakkan keturunan kita.